dengar ada kes yang melibatkan di mana individu yang tak ada gejala, tak ada pernah pergi ke luar negara, tak ada kontak rapat tapi dijangkiti COVID-19. So, setakat ni berapa peratus daripada jumlah kes ni yang daripada 3,963 ni berapa peratus adalah kes sporadik dan apa yang langkah KKM ambil berhubung perkara ni? Kes sporadik, memang kita ada kes sporadik. Kalau kita lihat dalam kita punya setiap hari kita akan buat ujian untuk COVID-19, kes sporadik. Dan kes sporadik kita, kalau untuk Aili dan Sari, kita telah laksanakan 8,025 ujian untuk mengesan sama ada kes tersebut ada di lapangan. Tapi yang negatif, yang positif adalah setakat ini ialah 69 kes yang positif dan negatif ialah 7,956. Jadi kita ada kes sporadik tetapi tak banyak, 69 yang kes sporadik, yang mana kita tak tahu kes sporadik ni asal jangkitan tu dari mana. Ada yang kes sporadik tetapi bila kita lihat sejarah, ada sejarah dia berkaitan dengan sama ada di perhimpunan Sri Petaling ataupun berkaitan dengan perhimpunan gereja di Kuching dan sebagainya. Jadi itu bukan kes sporadik sebab kita dapat kesan mana asal-usul penjangkitan ni. Tapi yang kita tak dapat kesan ialah 69 kes. Tak tahu macam mana dia dapat jangkitan tersebut.